cakap sakit, pahala apa yang Allah bagi ni, darjat saya Allah tinggikan macam ni. Negatif positif dan tuan berbeza. Begitu juga hadis ni disebut, aku mengikuti sangkaan hambaku kepadaku, bersangkalah kepadaku apa saja yang dia kehendaki. Maknanya you sangka apa, itu yang you dapat. Terpulang, hidup kita ni ditentukan dengan pemikiran kita sendiri, ya kan? Nah, orang yang minda positif diajarkan oleh banyak para ulama. Antara lain ada satu kisah kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Al-Maqsidul Asna. Pada satu hari kata Imam Ghazali, Nabi Isa alaihi salam tengah berjalan dengan murid-muridnya Hawariyun, tengah berjalan. Di tengah jalan mereka terjumpa dengan bangkai anjing yang sudah bau busuk. Apa kata murid-muridnya? Busuknya bangkai ini. Apa kata Nabi Isa? Alangkah putihnya gigi anjing ni. Orang yang pikir negatif saja tuan-tuan. Yang buruk-buruk aja dicari, betul tak? Tapi kalau orang yang minda positif, dia nampak selalu kebaikan dalam keburukan. Fokus kepada keburukan tersebut, kebaikan tersebut. Wah, ini diajarkan oleh para ulama kita tuan-tuan. Tengok, kadang ada orang kita jumpa manusia macam tu. Kita makan nasi lemak, ayam goreng dah ada, nasi dah ada, TO ais ada. Lalu kita cakap, nasi lemak ni kalau ada sambal sedap ni. La ilaha illallah, masih cari yang tak ada juga. Betul tak? Padahal yang ada banyak dah. Yang dia cari yang negatifnya aja, yang tak ada perkara tersebut. Tapi orang yang macam ni tak akan hidup bahagia tuan-tuan, sebab dia pikir negatif saja, yang kurang saja yang dia cari. Tapi kalau orang yang berbahagia adalah apa yang ada dia rasa. Apa ni nasi lemak? Sedap nih, saya makan lah. Tapi tak ada sambal, ini pun dah sedap dah. Betul tuan-tuan? Nah, justru ini juga diajarkan pada kita para ulama, pikir minda positif selalu. Tengok segala sesuatu adalah sebab kehidupan kita ditentukan oleh pemikiran kita, sangkaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, berkenaan dengan perkara ini tuan-tuan, ada lagi satu cerita, selalu saya ulang-ulang cerita ini sebab paling hebat menggambarkan minda positif dan apa efeknya dalam kehidupan. Sebuah kisah diriwayatkan oleh Masruq, seorang ulama tabi'in di Kufah. Beliau bercerita, di Kufah dahulu ada satu kampung tuan-tuan, dan kampung ni, setiap orang yang ada di kampung ni tuan-tuan, dia punya harta 3 benda saja. Zaman dahulu harta adalah harta haiwan ternak. Nah, setiap orang yang ada di kampung tersebut punya 3 haiwan. Yang pertama, unta untuk kendaraan dia, macam kereta kita pakai, ya kan? Yang kedua, anjing. Anjing ni untuk security kita, untuk jaga rumah, keselamatan rumah kita. Dan yang ketiga adalah ayam untuk bangunkan kita salat subuh, istilah kita alarm clock kita. Zaman dahulu dia cuma punya haiwan 3 ni saja, betul tak? Semua rumah di kampung tu ada haiwan-haiwan ni. Semakin banyak semakin kaya, semakin sikit semakin miskin. Jadi status sosial dia ditentukan oleh 3 haiwan ni tuan-tuan. Satu hari ada satu keluarga yang sangat ridha dengan Allah Subhanahu wa taala, selalu berminda positif. Satu hari tuan-tuan, ada seorang anak datang kepada ayahnya. Dia cakap, "Ayah, hari ini unta kita meninggal dunia." Unta bukan meninggal dunia, unta kita mati. Keldai kita mati hari ini, ayah. Ayahnya cakap apa? Khair, insyaallah baik. Apa yang Allah tentukan selalu baik untuk kita. Minda positif tuan-tuan. Esok harinya anak tu dia datang lagi, bad news lagi lah, ayah. Apa dia? Hari ini anjing kita pula mati. Kalau kita udah lempar pinggan tu, kenapa boleh mati? Apalah musibah kita tertimpa bertubi-tubi macam ni. Sudah semalam keldai mati, sekarang anjing pula mati. Tapi tak, ayah ni selalu cakap apa? InsyaAllah baik. Apa yang Allah tentukan baik untuk kita. Esok harinya lagi anak tu datang balik, "Ya ayah, hari ini pula bad news lagi. Ayam kita pula mati." Ayahnya tetap berkata konsisten, "InsyaAllah baik. Apa yang Allah tentukan mesti baik." Apa yang berlaku kemudian tuan-tuan, kata Masruq, satu ketika satu malam datang
penyamun ke kampung tersebut. Penyamun pada hari itu tuan-tuan bukan perompak datang 1-2 orang, tapi 40 orang dia datang. Macam cerita Kasim Baba, Alibaba tu. Dia bawa semua penyamun 40 orang datang ke kampung tersebut. Dia bukan cuma menyamun satu rumah, tapi satu kampung. Bukan hanya dia ambil harta benda, termasuk orang-orang sekali diambil, dijual jadi hamba sahaya. Dan tak ada yang selamat di kampung tersebut melainkan keluarga ni saja. Kenapa? Ternyata tuan-tuan, penyamun ni kalau dia datang, dia akan tengok dulu rumah yang ada keldai, dia masuk. Rumah yang ada ayam, dia masuk. Rumah yang ada anjing, dia masuk. Macam kita juga datanglah. Kalau kita datang ke ke taman, kita akan nampak rumah yang ada kereta, ada orang, betul tak? Ada sepeda motor, ada orang. Tak ada kereta, maknanya rumah kosong lah, buat apa kita masuk, betul tak? Gitu juga penyamun pada hari itu, malam tu dia datang. Setiap rumah dia masuk tuan-tuan, karena tengok daripada keldai untuk ayam atau anjing. Ada ayam dia masuk, keldai dia masuk, dan dia samun semua harta benda semua dengan anak-anak, suami isteri diambil, dibawa oleh mereka jadi hamba sahaya. Tak ada yang selamat melainkan keluarga ni. Sebab keldai dah tak ada, ayam tak ada, anjing pun tak ada. Inilah berkat daripada ucapan ayah dia apa? Apa yang Allah tentukan positif, semua baik belaka. Kita yang tak tahu, betul tak? Allah berfirman, asa an takrahu syai'an fa huwa khairul lakum. Kadang yang kita tak suka itulah yang lebih baik untuk kita. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yang lagi tahu, kita ni tak ada. Wah, betul tuan-tuan. Nah, inilah selalu jaga minda positif. Mudah-mudahan